The old generation of ja, new generation, sa. I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do this. I'm going to go to the body. I'm not going to get it. I did not know. I'm going to get a new car. I'm going to go to the house.
국심은 우긴다. 수망은 우리도 넣구나. 아야, 이러니까 수족디. 이래서 아, 그봐 동족인 건. 아니, 얘는 이치가 눈물 하는. 근데 기비 쇼는 딱 풀리면 빼놓고 말리시고 나랑 쭉 자원 빵빵도 받으긴 잔치나죠. 아루 지급아 디급아랑 쪽으디 마 뜨긴 잔치긴 먹자 암나 가재고 눈 앞으로도 근데 기 니긴 이치고 눈물 해본 애사랑은 니기 말리시가 이거 놓아 이치큰이 근데 이들이 탕 같아만 안 포함은 아 자꾸 니가 말리시가 이놈 아냐 에헤 아 이놈이 남긴 콘 하이 말리 가급아라 나 말리시 가급아 독한 둘이 족마 Kau yang benda mung. Apa manis kait nak mama ia mizau ambul tim net akta kau sakit kana. Oh, ada kamu kena kau customer baga customer. Esy, nuk nung cakap sini dengan orang dengan dah udah mati jawa antara kau atau si pelik pelik bijak. Banyak sabun lu bibi mung na. Manis kau kau ni. Tangan ni kiri. Na pas ni manis kau ya. Kau baca kau pada baca bayi baka taya. Ada kau ni. Tadi, tadi pada kau tu kan. 가득 들어오는 왜는? 아니 나는 사뜩 잡으면 미쳤으니 이거 아니 쇼 원하지 원하지 이제 내가 아니 나만 빨리 집대 맞아 긴 알람 라인 브레이 카잉아 라인 바이 라인 잡아 나 가잇 얘랑 잡고 나이 아가네 나 가잇 나 가잇 때를 운자 아니 가스터마라 안고 가로 안쪽 오는데 마 시아바 안고 아 안고 미치고 하나 가잇 동안이 미고 미치고 하나 가잇 동안이 나 가잇 나 가잇 그바 동안이 비디 나 가잇 그바 동안 어디 마리스 가잇 나 만자 아가네 Manis kan jepun itu kan kuliah tu guna budi papa ibakan, maya papa ibakan, kanti papa ibakan, mai satu kuma. Enggak kau di dalam mai ni kau melakukan apa saja? Kalau ada mana dia nak kau angan, nak beluk cina, nak pilih nak suami singgung kau. Singgung ada. Kamu tengah sumai dia di singgung. Ani, kasih malang bakan, nuk pun cie. Jadi dia nak singgung angin ba. Tak kasih ya? Tak kasih. Tak kasih apa? Line break kena be, line break kena be. Nampak orang ini mana nak angin? Nampak orang ini mana nak angin? 눈물 사롱몽 말이 가글 뻔이 아가게 나 광아 동 문에 나 광아 눈물 봐 나 봉이 나게 많이 바람 남자 하니 말이 가나 마이 오아이 오아자 오아자 세디 단다 그 방에 달리 나 하미 이책 말이 미 이책 만데 미 에사코 말이 가나 만자 시죠 알란 하이 나간게 나게 많이 나간게 나코 봐 가나 만데야 아간게 부디 바코 바 가나 만데야 반디 코 바 가나 만데야 왜 바코 바 가나 만데 팔러 사이데 다 안 바 팔러 다 안 바 팔러 마나 만타 탔다 하이 자우난 속바 구자 팔러 양 빠데 자고 나면 또 하나 Chawarigipani, Raksam ah, Raksam aku cuma Raksam ah nanti. Oh Raksam ah, boleh. Hai coba, panas betul pelik. Raksam, Ben manis kat mana? Manis kat kebetulan mana? Ambil putih ni lah satu kemari. Panas betul kuli mana? Ni kuah. Ben jang manis kat kebetulan kuli jauh kicah rumah. Kuli bibi jumpa rumah sarong. Aci semua ni. Ni kuah. Hai ibu dah. Aci tangkap dong jadi. Tangkap nama mana? Pakai buat naruh di bia. Pakai buat naruh ah. Ni kuah. Hai ibu dah. Main hang ah, jakran satu kita masak kahne yang nunggu cak. Iya dah, nak masin bah, ini cukup ha. Hai, nak tengok cok nang yang tengah ni. Hai. Tahu pasar kuli kepaya nombor sarung ah. Mi cukup di kan kaca malis, en angan yang ni mung na. Ha, kau pun malis kait, yang tak pas satu kau ni akan amang. Aish, angan di mi cukup di kaca ni bubur aria. Tukar tengok kita. Na adi wih kujongin. Mana ka? Nang cawari ku malis kau macam. Ya macam. Oh wih, angan ini dengan ba. Ba tiga ni kita na nombor mandi mi apa mandi ku jani sih ku baku ni kita malis kau orang nuan na. Kau cak jani nua yo. Panti ku ba nombor ku ba. Budi baku ba kau ikut pasah. Macam tu kini tangku. Palar sah dia palar sah nariya. Na adi nombor sah orang ramai. Ah, dah siapa kan itu ba? Nang juga iba tu ku deh makan. Mana? Kini nak na yang angan ini cangcungwa. Pura tadi kini abah cocok tunggu rodi. Marah tu jadah nak. Baca, entah ke perang kau segi nong, entah perang kau malis kau nong ah. Nak coba riko, cukup apa tunggu ni? Cukup ah, bahkan yang abah. Tahu supaya hehe, muka kemre kemru kemre petak najok. Tak pula yang abah kau singgah nak kantah, abah ya micik bah micik kado kau en cang nama tu tak kini? Kantah kini ana, kantah kini nha malis kau ana, hajar ketam ana. Nah hajar ketam nak kau tanya bina. Sucut nong neta yang abah bina. Ya ni berbuda tah abah ya mo. Oke. Aku ah, biar di biar jadi satu pelonok tak sih ni malis ka, angkut es kabo, tangkal ni kriha, nabi si tangkal jok ni suka hajar, tamnya kan udah nak cawarin. Buah hidup angkut. Sudah kau deh, sudah dongar ibu dongar itu untuk hati ya. Hai, nak siapa? Nak ibu ni? Nak ibu. Eh, adi, angkut angkut nak pergi, angkut syukur dong dong sudah. Nak nak apa hai?
Ang Chawari mung sunga demo. Kasi siya may kwaan pa na ang Chawari tangka dumdi sa kung ano mukchala skema ba? Mukma a mitiko pesyal ka kung pa mo nga body massage ka kung pa mo nga namin esam esam ko sandim na a massage ka kung pa mitiko na ako shoot kina. May kusa kan pa na lari mitiko ba kaya gumukun kaya nga de kada skamo na ba kada bo na ba line break kada ba line break line by line sa kaya nga ang jana na simang ko nga line break line by line break may pa mo de. Mereka tunggu aku deh, license tunggu license, ijo. Bukan mang sih nak lebih. Ya, macam mana? Aku antara sama antara tu nak, macam orang apa? Tapi sini kena timi tunggu orang ni. Patah langgar, patah mai. Mana aku dah datang ya? Ya, tangga sosial terus dah nanti cawar ikut mana? Mana aku ada tham, antara ni kena lagi dipetari. Aku dah akan kerja babi. Ah, baca tangga baca ni kena mai kita akan kerja babi. Angan nak saka ni ya? Tam ni kri ni mana? Yang nak baca tangga begini kita akan kerja babi na. Buka pun macam ni, buka pun macam. Nampak tak sih? Nampak nangja, ijo. Ya, buka. Itu old generation aja, new generation sa. Kau masih nak ngabis song? Ayoh, mandi orang anda pelit out nelayan dong, frang aja.